Macam mana nak gunakan kita punya savings calculator? Okay, calculator simpanan kami. Pertama sekali, pergi ke website SBE Malaysia. Okay, sbemalaysia.com. Okay, selepas tu, pergi ke System Tools. Pergi ke Finance. Pergi ke Alt Economy Calculator. Okay, so calculator ni akan load dekat screen. Okay, so kita akan tunjukkan sampel macam mana nak gunakan calculator ni. Now, ni adalah contoh daripada salah seorang customer kita. Okay, so saya kecilkan sikit yang ni. Okay, so customer kita ni gaji bersih dia RM2,850. Okay, so maksudnya kita pakai gaji bersih, tak pakai gaji kasar. Sebab apa? Gaji kasar sebelum ditolak KWSP, cukai and everything else. Okay, kita nak gaji bersih. So contoh kat sini gaji bersih RM2,850. So apa kita buat? Kita letak RM2,850 dekat net income. Alright, so selepas tu perbelanjaan utility, elektrik, air, internet, top up dan segala macam jenis utility lagi. Okay, untuk bulan tu contoh kat sini RM400.50 utility dia. Okay, so kita masukkan RM400.50 dekat sini. Alright, so now perbelanjaan yang termasuk dalam perbelanjaan tersebut, hutang kereta, hutang rumah, anak-anak, everything else, perbelanjaan dalam rumah, makanan, nak keluar ke, nak pergi mana ke bulan tu. Okay, so RM1,900. So kita masuk RM1,900 dekat sini. Okay, so last kali untuk perbelanjaan kecemasan. Kecemasan mesti simpan sedikit cash di tangan, betul? Okay, so RM100.50. So ini yang customer kita bagi eh. Okay, so kita tekan calculate dekat sini. Alright, so simple. So sekarang ni berapa gram emas yang dia dapat save dengan SBE Malaysia? 0.37 gram untuk bulan tu. Okay, berapa jumlah savings perak yang dia boleh simpan untuk bulan tu? 0.81 grams dengan SBE Malaysia. Stella, okay, berapa banyak kripto Stella yang dia boleh simpan dengan SBE Malaysia? 57.38 unit Stella. Dan dia nak masuk ASB ke, ASN ke, segala macam savings yang dipunyai oleh kerajaan, RM52.50. Okay, dan juga savings dekat tangan. Okay, ataupun nak masukkan dalam bank ke apa, RM52.50. Okay, simple, mudah. Okay, so kalau ada pertanyaan lebih lanjut, boleh berhubung dengan kita punya agent ataupun boleh berhubung directly dengan kita. Okay, itu saja untuk video hari ini. Terima kasih.